Alhamdulillah kita sambung semula perbincangan berhubung dengan masjid ni. Kita lihat apakah layanan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kanak-kanak yang datang ke masjid. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut Inni la aqumu fi salah uridu an utawwila fiha fa asma'a as-sabi fa atajawas fi salati karahiyatan an asyqa ala ummi hadis riwayat imam bukhari aku kata nabi bangun solat nabi jadi imam dan aku bercadang untuk memanjangkan solat tiba-tiba aku mendengar tangisan budak lalu aku pun menyegerakan solatku Nabi mencepatkan bacaannya solat itu lebih cepat kerana aku bimbang ia membebankan ibunya kerana ibunya ada juga bersolat di belakang Nabi nanti dia bersolat anak dia menangis Nabi pula baca panjang Nabi bimbang nanti mak dia terasa tak selesa nak solat itulah yang Nabi Nabi tak kata siapa yang bawa budak datang masjid ni kacau orang semayang aja ni Nabi tak kata hal seperti ni bahkan Nabi rahmat kepada ibu itu Nabi simpati kepada ibu tu maka sebab itu kita lihat masyarakat Islam masjid ketika itu dimakmurkan oleh orang-orang muda para pejuang yang muda sebab itu kita tengok dalam sejarah Islam tentera-tentera Nabi sallallahu alaihi wasallam ada tentera yang muda seperti Usama bin Zaid ada generasi muda seperti Ibnu Abbas yang akhirnya menjadi ulama besar yang ketika Ibnu uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat Ibnu Abbas baru 13 tahun sebab apa sebab layanan yang betul kita datang ke masjid budak-budak kita sentiasa layanan. pergi belakang budak-budak belakang belakang. Ni siapa ni ni budak-budak jangan duk kacau ni. Menyebabkan dia rasa di masjid dia sentiasa dalam keadaan tidak mesra. Bila dia pergi ke tempat-tempat hiburan yang orang masjid marah tu mesra. Dipanggil datang ke depan diberi macam-macam. Lalu akhirnya kita uh, masjid kita tidak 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 mendapat sambutan di kalangan orang muda. Kita kena ubah mentaliti ni supaya kita melaksanakannya seperti mana yang dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam pendekatan mengendalikan masjid. Saya sebut tentang pemikiran juga kadang-kadang. Ha? Umpamanya masjid Alhamdulillah lah masjid ni banyak lah kadang-kadang ada program ada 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 apa kuliah pengajian fiqh tauhid ada tafsir tetapi Islam bukan saja itu saya mencadangkan supaya di masjid juga diajar ilmu-ilmu yang lain geografi, matematik kalau ustaz boleh duduk di depan macam ni di masjid untuk mengajar ilmu fiqah itu ilmu yang diperlukan oleh manusia dalam kehidupan dunia geografi, matematik, fizik, biologi juga keperluan manusia boleh diajar dalam masjid biar anak-anak muda ni ataupun pelajar-pelajar ni datang ke masjid kenapa? Kerana nak belajar geografi, belajar matematik. Kenapa kau dapat periksa baik hari tu? Oh, aku geografi ambil kelas tambahan di masjid. Matematik dapat ambil di masjid. Ibu bapaknya tunggu kat luar punah. Tunggu apa? Tunggu anak belajar matematik dan geografi dalam masjid. Selepas daripada itu, takkanlah bila waktu semayang dia tak semayang. Mestilah dia masuk semayang sekali. Bila dia berjaya, dia dapat kelulusan yang baik pergi universiti. Bagus dapat, dia tak alhamdulillah. Semuanya saya belajar di masjid. Kerana konsep masjid luas Duit masjid yang orang bergilan tabung tu Janganlah kita sempitkan Islam bukan sekular Yang seperti mana kepercayaan uh, Zaman kegelapan gereja Yang hanya menjadikan manusia ini Hanya berhubung kait dengan Tuhan Lain daripada ilmu-ilmu Selain daripada yang diketahui oleh gereja Maka diharamkan untuk pengikut-pengikutnya Islam tidak demikian Yang buat masjid dengan cantik Itu pun kerana kejayaan Akitektur ha? Kerana, uh, mikrofon yang digunakan pun kerana kemajuan sains biarlah orang Islam belajar buku uh, petang ada kelas matematik ada kelas fizik penuh anak-anak muda kemudian ada ruang untuk bersukan umpamanya dalam kawasan masjid tu ada tempat bersukan nanti kita akan bahas lagi hadis bagaimana Nabi SAW membenarkan apa tunjukkan permainan pedang dalam masjid oleh golongan Habasyah dan Aisyah melihatnya Nabi luaskan peranan masjid itu Jadi boleh dia datang Kemudian dia tengok Kemudian petang-petang main sepak takraw Depan kawasan masjid Orang bang maghrib naik semayang maghrib Kemudian ha, ha, nak main apa pimpong apa ada dalam kawasan masjid Jadi masjid menjadi aktiviti Jadi jumpa, imam pun baik Panggil anak-anak muda Nasihat dia orang semua ha, Jangan duduk merempit di jalan Jangan apa semua Semua dah standar daripada masjid, dari masjid. Kau nak pergi mana? Pergi masjid. Buat apa? Ke main sukan sekejap, lepas tu sembahyang terus. Ini masjid lengang. Orang tak ada. Budak muda datang pandang mata kita pun sinis. Kanak-kanak datang bawah. Ini ni budak-budak ramai ni jangan bising ha? Belum lagi dia bising. Dah kita marah dia. Jadi dia rasa oh, masjid tak boleh tahan. Orang tua tu ramai, nanti marah. Ha. Jadi tidak mesra kita dengan pengurus uh, masjid kita tak mesra pelanggan ataupun tak mesra makmum. Dan insya-Allah Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmati kita dan kita akan sambung lagi perbincangan tentang hal masjid ini insyaAllah Masjid ini dia bukan kepada satu fungsi untuk pergi kepada hanya pergi semayang saja Kalau kita tengok perbezaan dulu sekarang adalah di, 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 dikirakan dunia berlain lah Kerana masjid ini adalah tempat sebarang aktiviti keagamaan ataupun aktiviti kemasyarakatan uh, selagi mana ianya tidak tidak uh, digabungkan dengan unsur-unsur maksiat. Boleh juga dibuat sebagai aktiviti, aktiviti, untuk aktiviti, aktiviti, aktiviti lain seperti aktiviti beriadah memboleh uh, tu kita buka ke, apa kelas uh, uh, kelas tuition pun boleh ataupun uh, apa nama kelas uh, ataupun kelab kelab sukan.